Hai semua, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar murid-murid? Saya berharap murid-murid berada dalam keadaan yang sihat dan bersedia untuk belajar pada hari ini. Saya, Cikgu Fiza dari SMK Orkid Desa Kuala Lumpur akan membimbing murid-murid mempelajari tajuk baharu pada hari ini. Anda sudah bersedia? Baiklah, hari ini kita akan mulakan dengan bab 7 Sains Tingkatan 5 iaitu Bahan Sintetik dalam Industri. Di awal pembelajaran kita pada hari ini, cikgu akan menekankan subtopik 7.1 iaitu memahami polimer sintetik. Jom kita mulakan. Murid-murid, di akhir pembelajaran, cikgu berharap murid akan dapat menyenaraikan polimer sintetik, menyatakan kegunaan polimer sintetik, memerihalkan proses pembuatan polimer sintetik, menghubungkan ciri-ciri umum getah sintetik dengan kegunaannya, memberikan contoh barangan yang diperbuat daripada getah sintetik, memberikan contoh barangan yang diperbuat daripada kombinasi getah asli dan getah sintetik, dan yang terakhir, membanding dan membezakan getah asli dan getah sintetik. Baiklah, murid-murid, cuba perhatikan gambar yang tertera di skrin TV anda. Cikgu percaya ramai dalam kalangan kamu pernah membeli dan membungkus makanan dari kedai, bukan? Cuba kamu ingat balik bagaimana kamu membawa balik makanan tersebut ke rumah? Ya, betul. Ramai yang menjawab menggunakan bekas polisterin, bekas makanan dan plastik. Tahukah kamu bahawa semua jawapan yang diberi tadi merupakan sejenis polimer sintetik? Jadi, apakah yang dimaksudkan dengan polimer sintetik? Murid-murid sekalian, sebelum kita mengenali polimer sintetik dengan lebih lanjut, mari kita ingat kembali mengenai jenis polimer yang telah kita pelajari dalam bab 4 Sains Tingkatan 5. Baiklah, polimer terbahagi kepada dua, iaitu yang pertama ialah polimer semula jadi. Polimer ini wujud dalam alam semula jadi di dalam tumbuhan dan haiwan. Contohnya, kanji, kapas dan getah asli. Yang kedua ialah polimer sintetik. Apakah polimer sintetik? Jadi, pada hari ini kita akan mempelajari tentang polimer sintetik dengan lebih mendalam lagi. Baiklah murid-murid, mari kita lihat apakah yang dimaksudkan dengan polimer sintetik. Polimer sintetik ialah polimer buatan manusia. Ia juga merupakan polimer tiruan yang diperbuat daripada bahan-bahan kimia daripada petroleum. Terdapat tiga jenis polimer yang perlu murid-murid tahu, iaitu getah sintetik, plastik dan gentian sintetik. Murid-murid yang cikgu sayangi sekalian, mari kita lihat satu persatu mengenai jenis-jenis polimer sintetik. Yang pertama, getah sintetik.
Contoh getah sintetik ialah getah neoprena. Kegunaan getah sintetik termasuklah dalam pembuatan tayar, tapak kasut dan sarung tangan. Yang kedua ialah plastik. Contoh plastik ialah polivinil klorida ataupun ia lebih dikenali sebagai PVC. Kegunaan plastik termasuklah dalam pembuatan barangan plastik seperti baldi, bekas makanan dan perspex. Yang ketiga ialah gentian sintetik. Contoh gentian sintetik ialah nilon dan trilena. Kegunaan gentian sintetik termasuklah dalam pembuatan barangan tekstil seperti benang dan tali. Murid-murid sekalian, kita sudah mengenali dan mempelajari contoh-contoh polimer sintetik yang ada di sekeliling kita. Tapi, adakah anda tahu bagaimana proses pembuatan polimer sintetik dihasilkan? Baiklah, polimer terbentuk daripada unit-unit kecil monomer yang bergabung bersama-sama secara kimia menjadi suatu rantai yang panjang. Dan rantai yang panjang itu dikenali sebagai polimer. Proses ini dikenali sebagai pempolimeran. Gabungan monomer boleh wujud sama ada daripada monomer yang sama ataupun yang berbeza seperti yang tertera di skrin TV anda. Murid-murid sekalian, tahukah anda polimer juga boleh bertukar kembali menjadi monomer? Proses ini dikenali sebagai penyah polimeran yang bermaksud memecahkan rantai molekul yang panjang menjadi unit-unit monomer. Ya, proses pempolimeran dan penyah polimeran merupakan tindakan berbalik. Hal ini kerana monomer juga boleh bertukar menjadi polimer dan polimer juga boleh bertukar kembali menjadi monomer. Murid-murid sekalian, terdapat pelbagai contoh lain yang melalui proses pempolimeran yang boleh didapati dalam industri pembuatan. Antaranya ialah yang pertama, etena. Etena mengalami proses pempolimeran menghasilkan polietena. Antara produk yang diperbuat daripada polietena ialah baldi, beg plastik dan botol. Seterusnya ialah metil metaklorat. Metil metaklorat mengalami proses pempolimeran dan menghasilkan perspex. Antara produk yang diperbuat daripada perspex ialah tingkap kapal terbang dan cermin mata. Dan yang terakhir ialah styrena. Styrena mengalami proses pempolimeran dan menghasilkan polistirena. Antara produk yang diperbuat daripada polistirena ialah bahan pembungkus makanan polistirin. Baiklah murid-murid sekalian, mari kita belajar mengenai getah sintetik. Apakah yang dimaksudkan dengan getah sintetik? Getah sintetik dihasilkan melalui proses pempolimeran bahan-bahan hidrokarbon.
Getah sintetik ialah getah yang diperbuat daripada gas butan diena, iaitu gas arang batu, dan bahan petrokimia iaitu bahan petroleum. Penggunaan getah sintetik sangat meluas dalam bidang industri pembuatan barang. Hal ini kerana ia mempunyai ciri-ciri yang lebih baik dalam pembuatan barangan tertentu seperti tayar dan hos. Mari kita lihat ciri-ciri umum getah sintetik ini. Antara ciri-ciri umum getah sintetik ialah pertama, tidak mudah dioksidakan, kalis air dan minyak, penebat elektrik yang baik, lengai terhadap bahan kimia, lebih tahan haba dan kedap udara. Baiklah murid-murid, nak tahu tak apakah contoh getah sintetik, sifat dan kegunaannya? Mari kita lihat mengenai contoh getah sintetik. Contoh yang pertama ialah getah neoprena. Ia mempunyai sifat khas iaitu tidak mudah terbakar, tahan haba, sangat tahan terhadap minyak, bahan kimia dan air. Getah jenis ini sangat sesuai untuk membuat pembalut dawai elektrik dan sarung tangan industri. Seterusnya ialah thiokol. Ia mempunyai sifat khas iaitu sangat tahan terhadap minyak dan pelarut. Getah ini sangat sesuai untuk membuat pelapik tangki untuk menyimpan petrol dan pelarut serta pipe petrol. Seterusnya ialah getah styrena butadiena ataupun SBR. Ianya sangat mudah divulkan. Getah jenis ini sangat sesuai digunakan untuk membuat tayar kereta, tapak kasut dan tali sawat. Seterusnya, contoh yang terakhir ialah getah silikon. Ianya sangat tahan terhadap suhu yang tinggi. Getah jenis ini sangat sesuai untuk membuat penebat peralatan memasak. Murid-murid sekalian, terdapat juga beberapa contoh barangan yang diperbuat daripada kombinasi getah asli dan getah sintetik. Contoh-contoh barangan adalah seperti berikut: tayar, tapak kasut dan tilam. Mengapa kombinasi dua jenis getah ini sangat berguna kepada industri pembuatan? Hal ini kerana sifat getah asli yang menyerap getaran dengan lebih baik berbanding getah sintetik. Manakala, sifat getah sintetik pula mempunyai ketahanan terhadap pengoksidaan dan bahan kimia yang tinggi. Oleh itu, bahan-bahan yang diperbuat daripada kombinasi dua getah ini lebih tahan lama dan berkualiti. Murid-murid, kita telah pelajari mengenai ciri-ciri getah asli dalam bab 4 sains tingkatan 5, bukan? Jadi, dengan menggunakan peta aiting buih berganda, mari kita sama-sama menyenaraikan persamaan dan perbezaan di antara getah asli dan getah sintetik. Sudahkah anda bersedia dengan pen dan kertas? Oh ya, jangan lupa lukis dahulu peta aiting buih berganda ya. Baiklah,
mari kita lihat dulu perbezaan di antara dua jenis getah ini. Murid-murid, perhatikan peta aiting buih berganda ini dengan teliti ya. Pertama, getah sintetik mempunyai ketahanan haba yang lebih tinggi berbanding getah asli. Kedua, getah sintetik kurang kenyal berbanding getah asli. Ketiga, getah sintetik lebih sukar dioksidakan berbanding getah asli. Dan yang keempat, getah sintetik lebih sukar menyerap getaran berbanding getah asli. Bagaimana pula dengan persamaan di antara dua jenis getah ini? Mari kita lihat persamaannya pula. Getah sintetik dan getah asli merupakan sejenis polimer, penebat haba dan elektrik yang baik dan kedua-duanya boleh divulkan. Murid-murid sekalian, kita sudah hampir sampai ke penghujung episod pada kali ini. Akan tetapi, sebelum itu, mari kita cuba menjawab soalan pengukuhan yang telah cikgu sediakan. Anda sudah bersedia? Baiklah, perhatikan soalan yang pertama ini seperti yang tertera di kaca TV anda. Soalan yang pertama, antara bahan berikut yang manakah polimer sintetik? A. Protein, B. Selulosa, C. Perspex dan D. Isoprene. Anda diberi masa selama 20 saat untuk menjawab. Apakah jawapannya? Ya, betul. Jawapannya ialah C. Perspex. Bagus. Mari kita cuba lagi soalan yang lain. Perhatikan soalan yang kedua pada skrin TV anda. Raja 1 menunjukkan suatu proses penghasilan bahan sintetik. Apakah proses P? A. Pemvulkanan, B. Pempolimeran, C. Penggumpalan dan D. Penyah polimeran. Anda diberi masa selama 20 saat untuk menjawab. Jadi, apakah jawapan yang betul, murid-murid? Ya, betul. Tepat sekali. Jawapannya ialah B. Pempolimeran. Seterusnya, perhatikan soalan di kaca skrin TV anda. Soalan ketiga berbunyi begini. Maklumat berikut menunjukkan proses pembentukan metil metakrilat daripada perspex. Apakah proses itu? A. Penyulingan, B. Pemvulkanan, C. Pemejal wapan dan D. Penyah polimeran. Anda diberi masa 20 saat dari sekarang. Ya, tepat sekali murid-murid. Jawapannya ialah D, iaitu penyah polimeran. Perhatikan soalan seterusnya di kaca skrin TV anda. Soalannya berbunyi begini. Antara yang berikut, yang manakah bukan contoh polimer sintetik? A. Getah asli, B. Gentian sintetik, C. Plastik dan D. Getah sintetik. Anda diberi masa 20 saat dari sekarang. Apakah jawapannya, murid-murid? Ya, betul. Jawapannya ialah A. Getah asli.
Perhatikan soalan seterusnya di skrin TV anda. Soalannya berbunyi begini. Apakah monomer bagi polimer polistirena? A. Perspex. B. Styrena. C. Isoprena. Dan D. Kanji. Anda diberi masa 20 saat dari sekarang. Ya, jawapan yang paling tepat ialah B, iaitu styrena. Murid-murid, mari kita cuba jawab soalan lain lagi. Perhatikan soalan ini di skrin TV anda. Soalannya berbunyi begini. Perspex digunakan untuk membuat A. Cermin mata, B. Beg plastik, C. Baldi dan D. Tayar. Anda diberi masa 20 saat dari sekarang. Sudah dapat jawapannya? Ya, betul. Jawapannya ialah A, iaitu cermin mata. Baiklah, soalan seterusnya. Perhatikan skrin TV anda ya. Soalannya berbunyi begini. Berikut merupakan ciri-ciri umum getah sintetik. Kecuali A. Tahan haba, B. Kedap udara, C. Mudah dioksidakan dan D. Penebat elektrik yang baik. Anda diberi masa 20 saat dari sekarang. Apakah jawapannya, murid-murid? Ya, semestinya ialah C, iaitu mudah dioksidakan. Seterusnya, perhatikan soalan yang terakhir di skrin TV anda. Apakah persamaan antara getah asli dan getah sintetik? A. Sejenis polimer. B. Mudah dioksidakan. C. Lebih tahan haba. Dan D. Lebih mudah serap getaran. Ya, tepat sekali murid-murid. Jawapannya ialah A, iaitu sejenis polimer. Tahniah kepada murid yang telah berjaya menjawab soalan tadi dengan betul. Kepada yang tidak berjaya, jangan risau. Anda masih ada masa lagi untuk membuat ulang kaji. Yang penting, murid-murid mesti ada usaha untuk berjaya. Sebelum saya mengundur diri, mari kita membuat kesimpulan tentang isi penting mengenai tajuk kita pada hari ini, iaitu polimer sintetik dalam industri. Yang pertama, polimer terbahagi kepada dua, iaitu polimer asli dan polimer sintetik. Kedua, terdapat tiga kumpulan polimer sintetik, iaitu getah sintetik, plastik dan gentian sintetik. Ketiga, polimer dihasilkan melalui proses pempolimeran, iaitu daripada unit-unit kecil yang dikenali sebagai monomer. Dan yang terakhir, terdapat pelbagai kegunaan getah asli, getah sintetik, plastik dan gentian sintetik dalam bidang perubatan, perindustrian, pertanian, pengangkutan ataupun kegunaan domestik. Oleh itu, kita perlu menghargai sumber yang ada ini demi kepentingan bersama. Sampai di sini sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu berharap
perkongsian ilmu pada hari ini dapat memberi manfaat kepada semua murid. Cikgu doakan murid-murid berjaya dalam peperiksaan SPM nanti. Jumpa lagi di lain episod. Sekian, terima kasih.